bukan isteri arwah yang kejar harta tetapi plaintif. Demikian kata Hakim. Kuala Lumpur, pihak yang mengejar harta bukannya isteri arwah Abang Boce, sebaliknya plaintif-plaintif, kata Hakim Zulkarnain Hasan di Mahkamah Session di sini pada Jumaat. Beliau berkata demikian ketika keputusan prosiding kes saman fitnah membabitkan keluarga Ali Putih atau nama sebenarnya Said Ali Mubarak Said Muhammad Rizwan terhadap Siti Nur Hidayah Muhammad Ali selaku defendan. Dalam kes itu, ibu Allahyarham Sabariah Arshad, bapa Said Muhammad Rizwan Said Hasan, kakak Sharifah Nor Wahidah Said Muhammad Rizwan dan Ali Putih dinamakan masing-masing plaintif pertama hingga keempat. Ketika membaca keputusan penghakimannya, Zulkarnain berkata, setelah meneliti semua keterangan saksi dan hujahan peguam, mahkamah berpuas hati bahawa pihak yang mengejar harta ialah bukannya defendan sebaliknya plaintif-plaintif. Katanya, ia jelas pada hari kedua abam atau nama sebenar Said Umar Mokhtar Said Muhammad Rezuan meninggal dunia, ahli keluarga plaintif adalah pihak yang mengajak Siti Nur Hidayah untuk berbincang mengenai harta arwah. Malah telefon arwah diambil oleh Ali Putih manakala beg duit arwah diambil arwah ibunya. Perbuatan itu seolah-olah tidak memahami kesedihan isteri arwah yang juga dalam dilema sedang memikirkan bagaimana untuk mengharungi masa depan dan membesarkan anak yang masih kecil, katanya. Beliau berkata, mahkamah berpuas hati persekitaran dan keadaan pada masa berkenaan amat menyedihkan bagi isteri Allah Yarham dan dia berada dalam keadaan tertekan. Katanya ia jelas daripada kata-kata Siti Nur Hidayah bahawa perasaannya sedih dan satu-satu perkara yang difikirkan ialah bagaimana mahu membesarkan anak. Menyentuh hantaran yang dibuat Ali Putih menerusi Instagram terhadap Siti Nur Hidayah pada Februari 2020, Hakim Zulkarnain berkata ia amat keras melampau, menjatuhkan maruah dan mengaibkan. Kalau kata-kata seperti kamu bodoh atau kamu jahat boleh mengaibkan apatah lagi menggunakan perkataan binatang. Jika ditujukan kata-kata itu kepada pesakit yang uzur dan terlantar di hospital, dia akan cuba bangun lalu mempertahankan maruahnya, katanya. Beliau berkata, ia seolah-olah isteri Allah yarham adalah spesies asing yang kerjanya merompak harta. Apatah lagi katanya ia ditujukan kepada seorang wanita yang baru beberapa hari hilang tempat bergantung, masih bersedih dengan kematian pasangan hidup dan risau bagaimana mahu membesarkan anak kecil yang berusia lebih kurang setahun. Mahkamah Session pada Jumaat memerintahkan Ali Putih membayar RM60,000 kepada Siti Nur Hidayah kerana mengeluarkan kata-kata mengaibkan di Instagram dua tahun lalu. Pada Mei 2020, Siti Nur Hidayah 30 telah memfailkan saman fitnah terhadap Ali Putih 34 berhubung kenyataan yang dibuat pelawak itu di akaun Instagramnya yang antara lain menggambarkan dirinya seorang yang tidak bertanggungjawab. Wanita terbabit memohon ganti rugi am, teladan atau punitif dan teruk yang tidak dinyatakan jumlahnya. Dia juga memohon satu perintah injungsi bagi menghalang adik iparnya menyiarkan sebarang kenyataan berbaur fitnah terhadap dirinya, kod dan relief-relief lain yang difikirkan sesuai oleh mahkamah. Dalam prosiding pada Jumaat, Ali Putih diwakili Peguam Norazmir Zakaria Manakala Siti Norhidayah Hidayah diwakili Peguam Muhammad Ibrahim Muhammad sementara usahawan kosmetik Datuk Seri Alif Shukri Kamar Zaman diwakili Peguam Has Syahari Johari Mawi. Dalam prosiding sama, mahkamah turut menolak saman fitnah yang dikemukakan Ali Putih dan tiga ahli keluarganya yang lain terhadap Siti Nur Hidayah dan Alif Shukri dengan kos sebanyak RM13,000. Dalam saman itu, Ali Putih bersama bapanya Sheikh Muhammad Rizwan 67, Sabariah dan kakak sulungnya Sharifah Norwahidah 44 pada Julai 2020 memfailkan saman fitnah terhadap Alif Shukri dan Siti Nur Hidayah berhubung satu temu bual yang disiarkan secara langsung di akaun YouTube usahawan kosmetik itu. Temu bual itu didakwa telah menjatuhkan maruah, mengaibkan dan memfitnah Ali Putih sekeluarga. Sehubungan itu, ahli putih dan keluarganya memohon satu perintah menghalang Alif Shukri dan Siti Nur Hidayah daripada mengeluarkan sebarang pernyataan fitnah. Mereka juga memohon agar kedua-dua individu itu membuat permohonan maaf secara terbuka, menarik balik dan memadamkan video temubual yang berbaur fitnah tersebut di kesemua media sosial milik Alif Shukri turut dimohon ialah ganti rugi am teruk dan teladan yang akan ditaksirkan kemudian oleh mahkamah serta kos dan relief-relief lain yang difikirkan kemudian. Kemelut antara kedua-dua individu itu tercetus selepas kematian Abam Boce pada 10 Februari 2020 akibat demam panas. Sebelum itu, jutaan terima kasih saya ucapkan kerana sudi subscribe channel saya. Syukran Jazilan.